Saya Cikgu Nur Azma binti Seman. Saya adalah guru sejarah. Okey, jadi pada hari ini saya telah mengajar tajuk tingkatan 4 bab 5 Kerajaan Islam di Madinah dengan sub topik dia hijrah. Jadi aktiviti yang saya gunakan kaedahnya ialah tentang multiple intelligence dan pembelajaran aktif di mana saya menggunakan kecerdasan linguistik dan interpersonal dengan mengadakan perbincangan kumpulan dan sesi pembentangan. Okey, jadi kita tengok hijrah ni. Okey daripada proses asalnya daripada perjanjian Aqabah, Aqabah 1 dan Aqabah 2 yang membawa kepada peristiwa hijrah. Okey, ni gambar apa ni? Ha, masjid Masjidil Haram, Kaabah kat mana? Ah, ha, kat Mekah. Ini tempat lahir Nabi Muhammad junjungan besar kita. Ini Kaabah. Ini? Ah, ha, Masjid Nabawi. Ah, ha, tempat hijrah Nabi. Okey, jadi kita tengok berapa lama Nabi berhijrah tu? berapa hari? Tak ingat dah. 12 hari. Kalau kita tengok kalau imagine kamu berjalan 12 hari di tengah padang pasir, agak-agak macam mana ya? Sampai ke tak sampai? Ah, ha, kalau kamu kuat sampai. Tapi kita tengok Nabi berhijrah dua orang je. Nabi dengan ha, sahabat karib dia Abu Bakar As-Siddiq. Dan kita tengok dalam animasi tadi. Nabi dia dia bukan berhijrah terus je. Dia singgah sekejap di gua Sur ha, di gua sur tu apa yang berlaku? Ah sarang labah-labah buat sarang. Ha, sarang labah, labah. Bila Nabi masuk je labah-labah buat sarang, lepas tu ada burung layang-layang buat sarang kat situ. Okey, katalah kalau binatang ni tak tolong Nabi, apa agaknya jadi dengan Nabi? Ah ha, Nabi mungkin kena tangkap. Kalau kena kena tangkap apa jadi? Ah ha, mungkin akan kena bunuh. Jadi kita tengok peranan hijrah ni bukan pada manusia sahaja. Binatang pun turut menyumbang kepada kejayaan hijrah Nabi. Ha, ini besarnya hijrah. Okey, sekarang kita tengok apa maksud orang musyrikin ni? Saya ikut. Okey, ajaran. Musyrikin ialah orang-orang kafir Quraisy dan golongan yang tidak menerima Islam di Mekah. Okey, itu yang berada di Mekah. Okey, duduk. Rakyat Mekah. Okey, itu golongan musyrikin. Kemudian kita tengok muhajirin. Apa maksud muhajirin? Okay, cuba muhajirin. Muhajirin ialah orang-orang Islam Mekah yang berhijrah ke Madinah. Ah, ha, jadi yang ikut serta nanti bila Nabi dah berhijrah, yang okey duduk. Yang lain-lain ni, yang orang-orang Mekah yang berhijrah ke Madinah kita panggil Muhajirin. Dan satu lagi istilah ialah kaum Ansar. Okey, Lokman? Okey, golongan Ansar ni ialah penduduk Madinah yang terdiri daripada golongan suku Aus dan Khazraj dan golongan Ansar inilah yang menerima dan menyambut kedatangan muhajirin. Okey, dia menerima kehadiran muhajirin. Kita tengok bila Nabi dah sampai tu, mereka sambut dengan apa? Gembiranya. gembiranya. Kemudian ada satu nasyid tu. Selawat tu. Apa nama selawat tu? Selawat. Ah, Tola al Badru. Ah, betapa gembiranya penduduk Madinah menerima kehadiran Nabi Muhammad SAW. Okey, jadi ini peristiwa hijrahnya. Okey, dia berlaku pada satu Rabiul Awal tahun 622 Masihi secara berperingkat-peringkat, bukannya secara terus. Okey, dan Nabi berhijrah dengan Abu Bakar As-Siddiq selama 12 hari. Tapi kita tengok seorang sahabat Nabi yang sangat berani. Umar Al-Khattab. Orang lain menerima Islam secara semunyi sembunyi Takut kepada orang muhajirin. Tapi Umar macam mana cara dia menerima Islam? Ah, dia menghebahkan keislaman dia kepada penduduk Mekah. Okey, aku dah memeluk Islam. Siapa berani lawan aku? ada tak orang musyrikin berani? Tidak. Tak ada seorang pun berani. Sebab itu kehebatan Umar. Dia sangat berani, sangat diguruni. Sebab itu bila dia menerima Islam tu dia menghebahkan. Dan tak ada siapa pun berani melawan dia. Ah, itu kehebatan sahabat Nabi yang kedua ni Umar Al-Khattab. Okey, jadi peristiwa hijrahan juga kita tengok dia ber, dia bersembunyi di gua Sur dan dia ada juru pandu. Sebab kita tengok kalau kamu kat padang pasir nampak ada jalan. Macam sama je kan? Ha, dia mesti ada juru pandu. Nama juru pandu dia Abdullah bin Arqad. Ha, ini yang memandu Nabi daripada Mekah ke Madinah. Kelas dipecahkan kepada empat kumpulan. setiap kumpulan diberi satu tajuk. Jadi setiap kumpulan ini akan membuat peta ITing di atas kertas sebab yang diberikan. Okey, kemudian uh, wakil kumpulan akan membentangkan hasil kerja mereka di depan kelas. Okey, sekarang kita akan sampai kepada kumpulan yang terakhir iaitu kumpulan 4 dengan tajuk kepentingan hijrah. Okey, dipersilakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 4 ingin mengutarakan tajuk tentang kepentingan hijrah. Seperti yang kita tahu, kepentingan hijrah ini ada empat. Pertama, dakwah Islamiah. Hmm. Ha, yang kita tahu dekat Mekah dulu dakwah ni satu musim bunyi kan. Betul tak? Bila mm. orang takut-takut nak dakwah. Ha, lepas tu dalam orang ke Madinah, dakwah dia sudah terbuka. Tak perlu takutlah ha. dengan ancaman-ancaman yang orang cross buat. Yang kedua, menjalin hubungan. Ha. apabila kaum muhajirin berpindah ke Madinah, saya masyarakat Islam telah bersatu padu. Betul tak? Ha. berjumpa belum menjadikan uh, hubungan yang kuat. Ah, ha, satunya. Okay. Mendamaikan suku kaum. Uh, sebelum kedatangan Nabi ke Madinah, suku Aus dan Hafsyil sering bertelaga. Uh, selepas kedatangan Nabi, uh, mereka ber berdamai dengan melalui semangat per uh, persaudaraan Islam. Yang keempat ialah menyatu padukan penduduk. Penduduk Madinah ter terdiri daripada pelbagai agama, budaya. Uh, selepas uh, kedatangan Nabi, uh, uh, Nabi Muhammad berjaya menyatu padukan penduduk melalui semangat uh, hijrah Ini sangat penting kerana uh, dengan perpaduan ini, penduduk Madinah dapat hidup dengan aman uh, Malaysia juga boleh mengaplikasikan konsep hijrah ini kerana Malaysia juga terdiri daripada pelbagai kaum okay. Supaya keamanan dan kedamaian uh, terus berkekalan okay. Okey, tanya kepada kumpulan keempat. Sebenarnya kepentingan hijrah ni banyak lagi. Aa, bukan empat ni saja. Boleh tak yang lain bagi satu contoh? Okey, angkat tangan siapa nak jawab. Kepentingan hijrah. Okey, seorang. Okey, bagus Wujud kiraan tahun hijrah dalam takwim Islam. Ah, itu pun satu kepentingan sangat besar. Okey, terima kasih duduk. Tahun Islam. Kalender Islam bermula dengan satu hijrah tarikh perpindahan Nabi Muhammad SAW daripada Mekah ke Madinah itu adalah tahun hijrah yang pertama. Okey, ada lagi tak yang nak bagi kepentingan? Kepentingan dia banyak, okey? Hijrah telah menunjukkan sikap toleransi kaum dan tolong menolong antara kaum serta mampu melahirkan masyarakat yang cemerlang. Okey, bagus. Sikap toleransi. Sebab kita tengok antara puak Aus ni, Aus Hazraj disatukan jadi Ansar. Yang di macam mana dia bertoleransi dengan orang-orang Muhajirin? Sebab orang Muhajirin berhijrah ni sehelai sepinggang, tak bawa apa-apa. Bila dia sampai ke Madinah, apa yang orang Ansar ni nak bagi? Ah, ha, dia bagi tempat tinggal, rumah lagi. Ya, yeah, isteri. Oh, ini yang seronok ni. <laughs> Okey, lagi? Keselamatan, jaminan keselamatan. Lagi? Ah, tempat tinggal dah tadi kan? Ah, Okey, makanan, pakaian. Itu kita tengok toleransi terutama orang-orang ansal lah terutamanya. Macam mana dia membantu orang muhajirin yang berhijrah ke Madinah. Kemudian, selepas itu sebagai rumusannya saya menayangkan lirik lagu tema Maal Hijrah dan kita menyanyikan sama-sama. Itu persembahan, hijrah membentuk perpaduan.